Macam mana? Kau dah telefon lori tu ke belum? Ha, ya, aku dah telefon dah lori tu. Tapi betul ke kau nak angkat semua tu ni? Eh, mestilah. Kita banyak permintaan ni. Eh, hey, kau biar betul. Tak bahaya ke kita buat kerja ni? Kita ni orang tengah je. Kerja-kerja kita cuma kumpulkan tonggak-tonggak sini. je. Selebihnya pandai-pandailah kau, okey tu. Oi, aku takutlah. Macam mana kalau kita kantoi? Kalau kau tak buka mulut, tak adalah. Dah, dah. Pergi telefon lori tu sekarang. Yalah, Aku pergi telefon dia sekarang. Kita dah pukul berapa lagi Selesai? Hmm, dah, sekejap lagi dia datang Kaya, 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 kaya. Untuk dapat untung besar beza harga LPG subsidi yang sangat murah berbanding dengan LPG yang tidak subsidi ini uh, telah uh, membuatkan pihak-pihak uh, tidak bertanggungjawab terutamanya sindiket uh, sanggup uh, mencuri dan juga uh, menjual semula dalam bentuk uh, LPG tanpa subsidi dengan harga yang tinggi. Untung cepat untung mudah, untung besar. Uh, kebanyakan sindiket ini mereka membeli LPG bersubsidi dalam silinder 10 kg, 12 kg dan juga 14 kg ini. Mereka beli, kemudian mereka pindahkan di dalam silinder industri, di dalam muatan 50 kg ataupun di dalam bullet tank yang boleh memuatkan sehingga 40 metric ton LPG. kemudian LPG ini mereka akan jual di pasaran ataupun mereka akan uh, seludup dengan harga yang tinggi. Lah. Negara akan kerugian wang subsidi untuk LPG yang sepatutnya memang disasarkan untuk pengguna isi rumah. Lah. Jadi uh, sekarang ni bila ada penyelewengan ini menyebabkan uh, subsidi negara diselewengkan satu kerugian besar kepada negara dan yang keduanya kalau kita tak kawal dia akan menyebabkan bekalan LPG bersubsidi dalam negara jadi kurang dan kalau lebih teruk lagi dia akan menyebabkan akan berlaku nyetok out dan ini akan menyusahkan orang ramai untuk mendapatkan bekalan LPG. Proses mudah pemindahan gas petroleum cecair atau LPG ke dalam tong-tong gas untuk dijual adalah antara punca yang dikenal pasti menggalakkan berlakunya penyelewengan bahan bersubsidi ini cara pemindahan ini dilakukan tanpa memerlukan penggunaan teknologi atau peralatan canggih. Hanya menggunakan kaedah pemindahan dengan meletakkan air panas pada tong gas domestik yang akan menghasilkan tekanan tinggi dan cube ice diletakkan di atas tong industri untuk mewujudkan tekanan rendah. Kegiatan niche ini mampu mengaut keuntungan berjuta ringgit. Dan jika tidak dibendung, ianya mampu mendatangkan kerugian besar kepada negara. Okay, Assalamualaikum semua. Eh. Ya. Uh, hari ini saya diterima maklumat uh, bahawa ada sebuah kedai di uh, Presiden Sembilan yang ada menjalankan uh, gas LPG uh, secara haram. Lah. Dan saya nak minta Adi Zamri, eh, ya, you pay pesukan, pergi, uh, pergi ke sana tengok juga lah dari segi pelesenan dan juga dari segi uh, harga okay. boleh teruskanlah. lah uh, Thank <Sess> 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 Okay. dari Kementerian Pelayanan. Okay. hari ini kita ada dapat satu aduan. Lah. Mengatakan jual ada dua gas melebihi harga maksimum. Yang tidak terjadi dalam setiap Bertindak daripada maklumat dan aduan orang awam. Bahagian pengut kuasa Putrajaya telah merangka satu siri penyiasatan yang melibatkan isu penjualan gas petroleum cair LPG yang didakwa melebihi had harga maksimum. siasatan menjurus kepada sebuah kedai runcit yang telah diadukan. Setelah memperkenalkan diri dan memaklumkan tujuan kedatangan mereka, anggota penguatkuasa mula melakukan pemeriksaan lanjut bagi memastikan kesahihan aduan yang mereka terima. Eh, sepatutnya dua, kalau yang empat belas ini dengan dua dua enam minit enam belas Sekarang ini sudah dua dua puluh kita bersalah. Pemilik diminta menunjukkan lesen perniagaan gas LPG dan lokasi Tong Tong Gas LPG disimpan. Amat mengejutkan, aduan yang diterima ada keberadaannya. Peniaga tersebut meletakkan tanda harga melebihi harga maksima yang dibenarkan oleh kerajaan. Tong Tong Gas tersebut disita untuk siasatan lanjut. Peniaga diberikan penerangan mengenai kesalahan dan tindakan yang boleh dikenakan ke atasnya. Kes disiasat di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Okay, kalau tengok pada impuls ni, ini maksudkan kesalahan lah. dia menjual media harga maksimum yang ditetapkan. Jadi kita akan sitar ini je. Saya minta awak bagi kerjasama bagi dia punya IT. Bagi saya sepatutnya perkara ni tak berlakulah sebab harga subsidi tu dah memang uh, dah diberikan untuk pengguna Tapi sayangnya ada antara ni lah pihak-pihak tertentu yang ambil kesempatan menjual dengan harga industri Belum lagi lah tak pernah lah Kak tak pernah lah alami lagi benda-benda macam ni uh, Dasar saya uh, kepada pengguna yang pernah tertipu ataupun terkena dengan benda-benda ni uh, Sebaiknya buat laporan lah kepada pihak-pihak tertentu Penipuan? Tak bagus tu, tak elok. Sebab gas tu kan kita pakai hari-hari. Macam macam keperluan asas untuk setiap isi rumah. Staff card ni tak ada lagi. Kalau rasa tertipu, rasa ada yang tak kena dengan harga tu, bolehlah buat uh, aduan report dekat pihak-pihak yang berwajib. Supaya tak kena tipu lagi lah. Uh, masa zaman-zaman kemurahan ni memang tak patut. Ditipulah oleh orang-orang yang tak sepatutnya. Uh, setakat ini tak pernah lagi. Tapi rasa tak terjadi lah kat saya. Nasihat saya kepada orang luar um, janganlah tertipu ya dengan uh, dengan video subsidi gas ni. Tidak so, terjadi lah. Kami laksanakan uh, kawalan ketat ataupun uh, close monitoring lah ke atas uh, pengedaran LPG subsidi ini daripada All Company sehinggalah kepada uh, pemborong di negeri dan juga di daerah eh uh, dalam tempoh uh, kita juga membuat uh, monitoring ini bermula daripada uh, Januari tahun lepas kita melaksanakan satu operasi khas di seluruh negara yang diberi nama Ops Kasak. Di bawah operasi ini selain daripada uh, kita melaksanakan uh, monitoring dari segi pengedaran kita juga melaksanakan uh, risikan dan juga operasi ke atas premis-premis yang kita mempunyai maklumat uh, melaksanakan kegiatan penyelenggaraan LPG bersubsidi. Tidak hasil daripada risikan dan pemantauan, bahagian penguatkuasa Putrajaya telah melakukan satu serbuan ke sebuah gudang yang disyaki menjadi lokasi penyelewengan gas LPG. Lokasi yang agak terpencil sememangnya memudahkan lagi aktiviti-aktiviti penyelewengan dan pemindahan gas LPG secara haram dilakukan. Ketika serbuan dilakukan, hanya terdapat seorang pekerja asing di premis tersebut dan dia mendakwa rakannya telah pun melarikan diri. Pemantauan di sekitar stor penyimpanan tersebut dilakukan bagi mengesan sebarang aktiviti yang mencurigakan. Jangan lupa kepada reka tapi dia lari terus sana lah. Ini kepak untuk apa? Si ais tak? Ais. Taruh ais dalam lah. Ha. Ais menangkap warga asing tersebut diminta menunjukkan cara bagaimana dia memindahkan gas LPG dari tong domestik ke tong industri. Sudah Okey, sudah masuk ah? ada bunyi lah. Gas sudah masuk. Ha, sudah masuk. Sudah, sudah masuk. tutup pak. Tak apa, ya, tak, jangan tutup eh. Tengok semua. Bapa lama mau mau habis satu tong. Baik. Sekarang itu, tutup ini tong. Satu tong berapa ini? empat empat tong berapa lama satu tong satu jam lebih ya satu tong besar ya dianggarkan terdapat kira-kira 200 unit tong gas LPG di premis tersebut. Kesemua tong gas disita. Pekerja warga asing diambil terangkan dan kes disiasat di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961 dan juga disabitkan kesalahan hukuman berat menanti. Daripada maklumat yang kami ada, daripada kes-kes yang kami telah buat sebelum ini, kebanyakan daripada kegiatan haram ini, di kenting mencuri LPG bersubsidi ini, dilakukan, kebanyakannya dilakukan di stor-stor haram, di stor-stor haram yang tersembunyi. Kemudian ada juga sebahagiannya dilakukan uh, di stor premis Belasin sendiri. Uh, itu agak kurang. Itu bagi kegiatan uh, di kenting lah. Kemudian uh, bagi yang melibatkan penyeludupan, ia kita tak ada kesan berlaku di Semenanjung tetapi ia berlaku, ada berlaku di sebelah uh, Sabah dan uh, Selatan. bahagian penguatkuasa Putrajaya sekali lagi melakukan operasi pembanterasan penyelewengan gas LPG melalui risikan yang dilakukan membawa kepada lokasi sasaran di sekitar Pandamaran, Kelang. Operasi diketuai pegawai penguatkuasa Adizam Abdul Manam bersama tujuh anggota melakukan serbuan. Lokasi pertama terletak di sebuah taman perumahan manakala beberapa anggota dikerah membuat intipan di lokasi kedua. Ketika serbuan dilakukan, terdapat dua orang pekerja warga asing dan seorang warga tempatan di premis tersebut. Bapa, Awam, ini mana? Awang. Lepas dia diri ini? Pekerja warga asing tersebut disyaki baru sahaja selesai menghantar tong-tong gas ke lokasi tertentu dan kembali untuk meneruskan aktiviti pemindahan gas. Warga tempatan pula mendakwa dia seorang mekanik yang datang ke premis untuk membaiki lori yang rosak. Pemeriksaan lanjut di sekitar premis dilakukan bagi mencari bukti. Ternyata, premis ini sememangnya ada melakukan aktiviti pemindahan gas atau decanting berdasarkan bahan dan peralatan yang dijumpai. Pekerja asing ditahan untuk siasatan lanjut dan kesemua tong gas dan lori yang terdapat di premis disita. Lokasi kedua, sebuah gudang di kawasan perindustrian Pandamaran di Serbu. Ketika serbuan dilakukan, jelas terbukti proses-proses pemindahan gas LPG atau decanting sedang dilakukan. Manakala pekerja-pekerja yang melakukannya dipercayai sempat melarikan diri apabila menyedari kehadiran anggota penguat kuasa melihat tong gas yang ditimbang. Sindiket ini disyaki melakukan penyelewengan ke atas isi padu tong gas dengan cara mengurangkan kandungan gas LPG sebanyak 2 ke 3 kg setiap tong. Pemeriksaan lanjut dilakukan untuk mengesan pemilik gudang dan dokumen di pejabat gudang tersebut. Kesemua tong gas di gudang tersebut yang dianggarkan berjumlah sebanyak 400 tong gas berisi gas LPG 14 kg, 165 tong kosong, 20 tong 50 kg yang berisi dan 20 tong kosong serta 2 buah lori lima tan disita untuk siasatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 21, Akta Kawalan Bekalan 1961 dan Peraturan 21 di bawah Peraturan Kawalan Bekalan 1974. hasil risikan dan intipan. Bahagian penguatkuasa KPDNKK bersama-sama National Revenue Recovery Enforcement Team atau NRRET, Jabatan Peguam Negara dan Polis di Raja Malaysia telah menyerbu sebuah premis pemborong berlesen yang dicaki terlibat dalam aktiviti pemilihan gas atau dikanting daripada tong gas bersubsidi. Modus operandi sedikit ini amat mudah mengaut keuntungan dengan menjadikan pengguna sebagai mangsa. Tong gas 14 kg bersubsidi yang digunakan untuk memasak telah dikurangkan isi padunya sebanyak 2 ke 3 kg setiap satu. Sebanyak 551 tong 14 kg yang berisi bernilai RM75,530 472 tong 14 kg tanpa isi bernilai RM32,760 50 tong 50 kg tanpa isi bernilai RM8,400 Sebuah alat penimbang pelantar bernilai RM1,000 Dan dokumen-dokumen berkaitan telah dirampas Kes disiasat di bawah Seksyen 21 Akta Kawalan Bekalan 1961 iaitu menyimpan barangan kawalan dengan niat untuk melakukan kesalahan. Peraturan 13, Peraturan Kawalan Bekalan 1974 kerana gagal menyelenggara buku stok. Dan Peraturan 21, Peraturan Kawalan Bekalan 1974 kerana melanggar arahan pengawal iaitu melakukan pemindahan atau dekantik. Di dalam premis ini, mereka buat kaedah lain, dia masuk dalam tong yang 14 kg juga ini saya rasa merupakan satu penipuan yang amat seriuslah kepada pengguna eh kerana pengguna-pengguna dia membeli berharapan ber, uh, berharap bahawa mereka membeli gas 14 kg pada harga 260 26 tak Tetapi apa yang berlaku di premis ini adalah mereka menyedut keluar uh, gas daripada 14 kg itu masuk ke dalam tong lain yang juga 14 kg, uh, 14 kg juga. Uh, sehingga menyedut keluar sehingga lebih kurang 2 ataupun 3 kilogram daripada tong yang 14 kg jadi apabila dah disedut keluar uh, 3 kilogram ataupun 2 kilogram daripada 14 kg itu maka tinggal lah sama ada 12 kilogram ataupun 11 kilogram pada tong yang 14 kilogram tadi jadi mereka menjual uh, gas yang 14 kilogram ni uh, yang yang sebenarnya telah berkurang 2 hingga 3 kg. Mereka yang terlibat uh, yang melakukan pencederaan ini akan berhadapan dengan uh, tindakan undang-undang di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Jika sabit kesalahan bagi individu, mereka akan dikenakan uh, hukuman denda sehingga uh, 1 juta. ...dan penjara tiga tahun. Dan bagi kesalahan kedua, denda sehingga tiga juta ataupun penjara sehingga lima tahun. Bagi syarikat yang diperpadankan, hukuman denda maksimum yang akan dikenakan adalah... ...sehingga tiga tahun bagi kesalahan pertama dan kesalahan berikutnya sehingga lima juta. Jika anda mempunyai sebarang aduan dilaporkan kepada pihak KPDNKK dengan melayari laman sesawang e-aduan.kpdnkk.gov.my atau email kepada e-aduan.kpdnkk.gov.my at atau hubungi talian bebas tol 1800 886 800 atau SMS ke 15888 dengan menaik KPDN KK, aduan, jarak dan masukkan butiran aduan atau melalui aplikasi mudah alih Easy Adu. Bahagian penguatkuasa KPDN KK memandang serius akan setiap permasalahan atau isu-isu yang melibatkan hak-hak dan nasib masyarakat pengguna. Pemeriksaan dan pemantauan sentiasa dilaksanakan dari masa ke semasa tanpa mengira waktu dan situasi pengorbanan setiap anggota penguatkuasa, integriti mereka, ketegasan dalam menjalankan tugas, tanggungjawab dan amanah yang dipikul tidak seharusnya dipersoalkan. Masyarakat pengguna, bangunlah dari kealpaan dan kelekaan. Pertahankan hak anda. Bertindaklah sebagai mata dan telinga pihak KPDNKK. Setiap permasalahan kepenggunaan harus ditangani segera. Bersama-sama kita bantras isu penipuan gas petroleum cecair LPG bersubsidi ini. Jadilah pengguna bijak. Pengguna bijak, faedahnya banyak. Kepada mereka yang terlibat dengan penyelewengan LPG bersubsidi ini, sama ada individu, sindiket ataupun pelesen sendiri, saya bagi amaran supaya hentikanlah kegiatan ini kerana kita akan sentiasa membuat pemantauan dan jika apa kita dapati mereka melakukan kesalahan mereka bukan sahaja akan berhadapan dengan hukuman denda dan juga penjara bagi lesen lesen mereka juga akan uh, kita batalkan uh, kepada orang ramai uh, kementerian uh, memberi jaminan bahawa uh, kami akan melaksanakan peraturan yang ketat bagi memastikan bahawa Uh, bekalan LPG bersubsidi ini akan sampai ataupun akan boleh diperoleh di pasaran dengan harga yang ditetapkan oleh kerajaan. Dan uh, sekiranya orang ramai mempunyai maklumat uh, tentang cara LPG ini kami mengalu-alukanlah agar mereka uh, membuat ataupun uh, menyampaikan maklumat ini kepada mana-mana pejabat K -K, K -K yang berdekatan ataupun boleh menelefon terus melalui hotline kita lah. Satu lapan ratus